secara tak langsung eczema saya hilang pada jari, pada kulit badan saya. Sebab kebiasaan saya memang daripada zaman remaja lagi, saya tak boleh tinggal lotion. Sebelum tidur saya akan sapu lotion seluruh badan untuk hilangkan kering-kering. Sebab saya dah pernah jumpa pakar kulit lah. Saya tak boleh kulit saya tak boleh tolerate dengan sabun cuci pinggan. Saya tak boleh cuci ayam, cuci ikan macam tu. Saya kena pakai glove. Tapi saya sebenarnya sebelumnya saya... Assalamualaikum, selamat pagi. Okay, hari ini saya nak kongsikan apa yang saya dapat dengan penggunaan BBO ni. Saya guna plus minus dalam seminggu. Tujuan nak guna ialah untuk hilangkan lenguh-lenguh, sakit pinggang, sakit badan lah. So saya akan guna saya akan sapu minyak di seluruh badan sebelum tidur. Impact dia tidur memang lena, selesa lah, memang rasa fresh sangat. Tapi secara tak langsung eczema saya hilang pada jari, pada kulit badan saya. Sebab kebiasaan saya memang daripada zaman remaja lagi, saya tak boleh tinggal lotion. Sebelum tidur saya akan sapu lotion seluruh badan untuk hilangkan kering-kering. Sebab saya dah pernah jumpa pakar kulit lah. Saya tak boleh kulit saya tak boleh tolerate dengan sabun cuci pinggan. Saya tak boleh cuci ayam, cuci ikan macam tu. Saya kena pakai glove. Tapi saya sebenarnya sebelumnya saya tak ada guna glove. Saya buat macam biasa lah. Cuma impact dia memang tangan saya kering, merekah, memang gatal macam tu lah. Rasa tak selesa lah. So kering tu memang kering lah. Tapi lepas sapu-sapu untuk sapu badan tu lenguh-lenguh ni, hari ni baru realize jari saya semua dah tak ada eczema dah clear dah. So dah tak ada merekah, dah tak ada luka, dah selesa sangat dah. Itu yang saya nak share hari ni, memang best lah. So, syukur Alhamdulillah dengan kehendak Allah dan izin Allah. Semua bermanfaat lah untuk kita. So saya memang yakin lah dengan produk ni. Terima kasih.